sempena bulan Ramadan, program Ihya Ramadan Putrajaya 2022 IRP 2022 diadakan di Anjung Syawal Kompleks Perbadanan Putrajaya Presin 3 yang dilancarkan oleh Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Shahidan Kasim. IRP 2022 bertujuan untuk lebih mengimarahkan bulan Ramadan dengan pengisian kerohanian di samping menyokong perkembangan ekonomi di Putrajaya. IRP 2022 dibahagikan kepada empat komponen utama iaitu Bazar Ramadan, Anjung Syawal, Qiblat Walk dan Laman Iftar. Bagi komponen Bazar Ramadan Putrajaya, terdapat 160 gerai yang menjual juadah berbuka puasa. Komponen Anjung Syawal yang terletak di dataran Putrajaya menempatkan lebih 135 vendor dengan jualan pakaian dan keperluan hari raya. Ia juga menampilkan selebriti popular Malaysia antaranya Nur Aniza Idris, Fauzi Nawawi, Zalif dan Zahid AF yang turut membuka gerai jualan produk masing-masing.